Buka mainan. Lampu dia. Wah, cantik dia. Dia kak, teruk. Wah, apa dia nak? Rumah kan? Rumah lagi ke sini? Tengok, tengok. Nanti kita pasang okey. Okey, jom kita pasang. Okey, ha ni manual dia. Pasang section for dollhouse set. Jadi instruction dekat sini. Okey, pasang. Okey, kita cuba. Yang ni punya kad. Kat blok. Ini ada dua nak patung. Sini kita punya, ni punya terus. Ini punya yang ya. Okey. So ni lampu dia. Kita perlu alam lampu dia. Okey, cip. Okey dah. Okay.